Ya, bersabar saya lagi. Pagi tadi, saya nak pergi DUN. Saya lupa kata DUN dengan Parlimen lah ni kena gantung. Walaupun kami semua dah dapat vaksin, tapi tetap ditutup tak tahu sampai bila lah. Katanya sampai bulan 8. Apa ini kejadahnya? Tapi tak apa, saya pergi juru tadi. Saya nak beli nasi kandak. Parking kat kedai ekor. Sebelah kedai ekor tu ada, tada! Bumper plastik kemikal romani. Signal menyala tak reti pakai pun tak guna menyusahkan orang. Kalau hutang RM113,000, kalau beli cash RM546,000. Cap rim ada chalk Ford, absorber Kayaba monoshock. Jauh dekat, jauh. Bagi melancarkan pemanduan anda, tayar kereta ni disyorkan ditukar setiap kali anda sebi kereta. Dalam 5,000 km pulang pada anda, takkan lebih nak menipu. Ni cara buka pintu. Eh, macam mana boleh ada dalam dah, aku baru masuk eh. Sedap lah daripada bawa Myvi. Tekan piah tak ada haru. Cuma nak beli sendiri tak ada lah duit. Tapi tak apalah, jadi pengusi JSC mana-mana kita bincang, kita bentang dalam mesyuarat lembaga. Lepas tu bila lepa dah beli, kita boleh lah naik free. Ha, Webby, tunggu apa lagi? Main naik. Sebelum jalan, nak pesan tak siap dengan duk alut kat Facebook lah. Sebab satu kereta mesti oh dua orang dia, boleh? Okay, no problem. Hang, Webby Mat dengan duk okay sangat. Cyber trooper hang tu rajin nak alut. Linda, Pak Hang Haji Manan sihat kah? Sihat. Tu. Okay, jom kita tengok balap. Hampa belakang dua orang tak ada buat kalut lah. Duk tengok atas kosong buat apa, geli. Kecil, pendek.